Saya nak cari jodoh je. Bukan jodoh dah ada ke? Kau tahu bukan jadi biar tapi kan? Sebab banyak jodoh. Okay. Saya nak cari jodoh. Berapa ramai? Oh, tadi tadi tinggal. So ni sambung deh. Sambung untuk madu tiga tadi ni lah cerita ni. Okay. Alright. Cari jodoh. Kamu salah. Oh, memang sudah salah. Okey, tadi saya